Kawasan rekreasi di Pantai Murid, Banting ditutup kepada orang awam dan peniaga sehingga 2 Julai depan untuk tujuan pemotongan pokok-pokok yang tumbang serta pembersihan kawasan ekoran hujan lebat dan angin kencang kemarin 14 Jun tahun 2023. Majlis Perbandaran Kuala Langat MPKL menerusi kenyataan di Facebooknya berkata, persetujuan untuk menutup kawasan pantai itu dibuat hasil perbincangan dan rangka kerja pembersihan dan pembaikan kerosakan oleh pihak pengurusan tertinggi majlis itu. MPKL berkata kerja-kerja pengalihan pokok bagi membersihkan laluan awam telah giat dilaksanakan skuad pantas MPKL bersama bomba, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia, Jabatan Kerja Raya dan Polis sejak petang semalam.